Mahal filter mana? Mana nak perek kan? Mana nak perek? Isu gay kan macam ni tak kerja baru cip filter yuk. Abu nak ni tak kerja baru jadi ni nak koron tak. No dem si dem neck. Sen filter yang itu dia pulang tak? Ya menang nak kena nasi. Filter dia bukan. Bukan bukan lain. Boleh. Tapi kita sekarang ni bukan kita filter. Man awak masih filter kamu ni filter. Man filter mana asal? Man awak mana sama port up? Sekarang kamu man. Dewanet. Man, you ask Dewanet dia tua, le cameraman. No. Hah? Dengar orang aku masih senegal. Isu gay kan macam ni tak kerja baru cipil kriup. Hah? Abi nak ni tak gis dia baju ni nak koran tak. No dem si dem neck uruprek gis wah di family cipil. Tak, tak ambil filter juga nak ambil filter. Filter yang dalam macam. Filter uruprek tak kita apa gis.